Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علي حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اما بعد syukur alhamdulillah sekali lagi kita masih diberi kekuatan untuk mengabdikan diri kepada Allah dan terusnya berada di majlis ini. Mudah-mudahan hadiran kita ini dicatat oleh Allah sebagai mereka yang berselisih mengerti. Mengenai ikhlas ini tuan-tuan, mengenai keikhlasan yang ada. Kita beramal benar. Kenapa kita beramal? Namanya kalau kita beramal kerana syurga dan kita tinggalkan amal kerana takut akan neraka, maknanya kita punya keikhlasan masih turun 100% turun. Jadi kita katakan ikhlas sebab Allah Ta'ala menyatakan laula khalaqtul jannah lastu ahla bi'ibad. Kalau aku tidak menciptakan syurga, apakah aku tidak layak untuk disembah? Jadi dalam kita mengabdikan diri kepada Allah adalah untuk mencari keridhaan Allah. Untuk mencari keridhaan Allah. Bila Allah redha akan kita, maka kita selamat. Ada seorang wali Allah dalam satu kisah, dia itu beramal selama lebih kurang 400 tahun. Tiba-tiba malaikat Jibril alaihi salam melihat nama dia dalam neraka. Dan dia pun begitu bersuara di Allah. Kenapa engkau ni masih mau teruskan beramal, sedangkan nama engkau ni tercatat dalam neraka? Kali pertama dia beritahu, dia ingat orang ni, boleh Allah ni akan berhenti daripada beramal. Lepas dia soal ini, dan seterusnya masih beramal. Lalu dia tanya kepada wali Allah ni, kenapa kamu masih beramal? Sedangkan nama kamu telah masuk dalam tercatat di dalam api neraka. Dia kata, aku beramal ini kerana aku seorang hamba. Tuhan nak dan neraka ke syurga ke hak dia. Itu adalah hak dia. Yang aku sebagai hamba, aku wajib beramal. Aku wajib beramal. Lalu pergi menghadap Allah balik. Dia beritahu kepada Allah, dia alaihissalam, bagaimana jawapan oleh wali Allah. Lalu Allah
Ini perintah dan jahatan kita karena mereka dalam kesimpulan kisah ini adalah keikhlasan seseorang itu dalam melaksanakan ibadah. Mana kalau kita ni buat sebabkan nak masuk syurga, kita tinggalkan dosa kerana takut akan neraka, maknanya makam kita jatuh yang pertama. Dia ikhlas lah, tapi belum 100% ikhlas. Ikhlas dia umpama orang businessman, dia calculation ni. Oh, kalau doa ni murahkan dia, kalau berapa neraka, ada membuat. Kalau mikir ni boleh apa? Ada membuat. Maknanya orang ini ibadah orang yang umpama bisnes ini. Ada untung buat, ada untung tak buat. Jadi kita kena didik hati kita sehingga kita ikhlas kerana Allah semata-mata untuk mendapat keredaan. Baik. Kita sambung balik semalam pada musannif rahimahullah taala yang mana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, yaitu yang pertama sekali aku melihat semua teman, namun aku tidak memboleh seorang teman pun yang lebih utama daripada menjaga lisan. Sebab apa? Sebab kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa beriman akan Allah dan hari kemudian, maka hendaklah dia berkata yang baik saja ataupun lebih baik dia. Baik, yang kedua, aku telah melihat semua pakaian, namun aku tidak memperolehi selain pakaian yang lebih utama daripada sifat wara. Jadi apa yang dikatakan wara? Apa yang dikatakan pengertian wara? Pengertian wara ini ialah kita kata dalam ini, wara secara bahasa berasal dari kata wali, yang dia kata wara yang berarti menahan atau tergentar. Ini maksud wara. Jadi wara mengandung pengertian menahan diri dari hal-hal yang syubhat ataupun yang menimbulkan mudarat. Itu yang dikatakan wara. Jadi orang yang wara, dia akan meninggalkan sebab perkara syubhat ini, kata Rasulullah al-halal bayyin wal haram bayyin wa baina umur mutasyabih. Halal itu dan nyata, haram itu dah nyata. Antara kedua halal dan haram ada urusan apa? Ada perkara yang mutasyabih, syubhat. Maka orang yang baik, orang yang wara, dia akan meninggalkan perkara yang syubhat. Kerana syubhat ini lebih kepada membawa kepada perkara haram. Wa imma dari segi makanan. Contohnya kalau kita nak pergi sebuah restoran, kita ragu-ragu. Sebab tu Rasulullah kata, min husnul Islam al-mar'i tarkuhu ma la yahmi. Sebaik-baik seorang Islam adalah dia tinggalkan perkara yang tidak berurusan cepat dengan dia. Sama ada cuma daripada makan, daripada pergaulan hidup secara seharian kita, duduk dengan orang sembang hal orang. Buat itu tidak sanggup pakai urusan kita. Ya, orang tu pakai jubah putih ke pakai apa ke, gemuk ke dulu, bukan sanggup pakai kita. Nah, tinggallah. Assalamualaikum. Ini perkara yang sudah. Jadi ulama berbeza pendapat masalah wara.
Menurut Ibn Waris, wara' berarti menjaga diri, yaitu menjaga diri dari hal-hal yang tidak layak untuk dilakukan. Ibn Manzur berpendapat bahawa wara' ini diartikan sebagai orang yang khawatir. Orang yang mempunyai sifat wara' ini dia sifat mempunyai sifat khawatir. Khawatir apa? Takut perkara yang maka sebab itu dia tinggalkan perkara yang hari ini kita bukan ada perkara yang buat asal. Ya. Rumah kita ada juga perkara sebenarnya. Apa dia? Tahu pun. Tapi tak sanggup nak tinggal. Kita dah kapur, tinggal PSO. Nak tengok TV, nak tengok IM, nak tengok EM. Itu bukan cuma hak lagi. Kerana drama-drama apa semua, jalan cerita kadang-kadang memesongkan akidah anak-anak kita. Contohnya apa? Drama-drama Indonesia yang ada pali-pali. Doa kepada pali-pali. Wahai pali-pali, kembalikan hati buku, wahai pali-pali. Oh, pali-pali itu ambil batang tongkat. Bukan tongkat ni. Bukan tongkat ni. Kalau tongkat ni, dia pun ini semua membawa kepada kepercayaan mensyirikkan Allah yang kita tidak sedar. Anak cucu kita kecil-kecil menonton cerita seumpama ini, sehingga mereka menghayal malam takut nak tidur. Tinggalkan. Saya berwasiat kepada tuan-tuan tinggalkan. Imam Mahdi akan muncul tidak lama lagi. Apakah persediaan kita, diri kita, keluarga kita, kerana ini jadual Allah. Apa yang berlaku di Yaman, apa yang berlaku di Syria, apa yang berlaku di Palestin, semua itu perjalanan yang Allah atur, yang akan menghabiskan orang-orang munafik, orang-orang yang bukan totally beriman kepada Allah, maka tinggalkan mereka yang benar-benar beriman. Maka disitulah akan turunnya Nasrul Minallah. Kita tak tahu nak kata apa. Kita masih menganggap kiamat ini dari jauh daripada kita. Kemudian menurut Ibrahim bin Adham, wara' adalah meninggalkan perkara yang sama. Siapa dia Ibrahim bin Adham? Siapa dia? Siapa yang lupa? Ibrahim bin Adham ini adalah seorang wali Allah. Asalnya adalah seorang pelajar dari Khurasan. Keluarga dia adalah keturunan Arab. Tetapi Allah mengkehendaki dia menjadi seorang wali dan dia turun tinggalkan tahta menjadi seorang wali. Maka kata Ibrahim bin Adham adalah meninggalkan perkara yang sama dan meninggalkan apa yang bukan urusanmu dan meninggalkan hawa nafsu serta meninggalkan segala kejelekan. Jadi ini beberapa istilah wara'. Jadi kesimpulan wara' ini ialah mereka tinggalkan perkara-perkara yang tidak ada sangkut paut dengan yang langsung. Yang mana perkara itu perkara yang subhat, yang tidak sahih, halal haram. Kerana apa? Khawatir, takut terjebaknya perkara yang baik. Yang ketiga, aku telah melihat semua jenis harta, namun aku tidak memperoleh harta yang diberikan daripada sifat qanaah. Yang keempat qanaah. Yang pertama menjaga lisan, yang keduanya apa dia? Kalau kita baca tadi sifat
adalah qanaah. Kerana wara', qanaah, syukur, sabar, lagi apa? Redha. Semua sifat ni mesti ada satu part dengan satu sama lain. Dia tak akan dapat qanaah kalau dia tidak ada sifat wara'. Dia tak akan dapat sifat wara' kalau dia tidak ada sifat redha. Dan dia tak ada sifat redha, maka dia tidak akan bersyukur. Semua ni ada pertalian. Dan ini adalah masalah hati. Bukan anggota badan kita yang kita beramal ibadah setiap hari ini kerana zahir. Tetapi hati kita, hati. Jadi apa yang dikata qanaah? Qanaah ni merasa cukup. Jadi maksudkan qanaah ni adalah mencukupi. Hanya melalui ilmu tasawuf inilah yang dapat memperbetulkan hati. Sifat cukup. Bila dia ada sifat zuhud, dia baru datang sifat qanaah. Mana apa maksud zuhud? Zuhud ini dia tinggalkan perkara yang boleh jauhkan diri daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataupun kata Imam Al-Ghazali ialah kamu melihat dunia ini sebagai bangkai yang tidak ada nilai. Jangan pula kita ni berubah berkorban, buat tak boleh berkok apa semua. Tapi bila tengok orang yang kaya, kok kereta murah ni datang masjid, bila aku nak dapat kereta ni. Tapi dia bawa pakaian yang Masya Allah, serban juga apa semua. Makna dia ni bukan orang. Dia masih betul-betul. Mana orang yang dukung dia tinggalkan cintanya dunia dan mencari akhirat. Itu dikatakan zuhud. Adakah dilarang orang yang zuhud mencari dunia? Tidak. Kerana dunia itu dia bila mencari kekayaan yang Allah kurniakan kepada dia, lalu dia menggunakan kekayaan itu sebagai kekayaan untuk akhirat. Mana orang datang minta bantuan, dia tak pernah berhenti. Tak pernah soalan dia kata belakang. Tapi jangan pula orang itu menunjukkan Allah menyampok juga membuat ni. Ada? Sekali kalau memang betul-betul dalam persembahan, perlu bantu. Contohnya perempuan, duit yang kita simpan di dalam bank apa semua, duit itu bukan harta kita. Entah harta asing ke, harta workshop ke, harta apa itu kok dia tak tahu. Yang harta yang kita benar-benar ni milik kita, apa yang kita infak di dalam Allah Ta'ala, maka di situlah memperolehi sebagaimana kata Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzab. Allah nak bagi urusannya dengan kita apa dia? Mau aku tunjukkan satu urusan bisnes yang dan tahu tidak akan rugian buat selama-lamanya. Apa dia? Tu'minuna billahi. Beriman dengan Allah semua dulu. Dari mana beriman dengan Allah? Maknanya mengenali Allah semua bukan mengenali hanya dengan akal kita, tetapi dengan ilmu yakin, dengan hati kita, mata hati. Bila kita nak melakukan sesuatu perkara, Allah melihat. Bukan daripada akal kita. Akal semua orang tahu Allah Maha melihat, Maha mendengar. Tetapi bila orang tak ada pada manusia ada, kita pun melakukan perkara yang Allah Taala. Kemudian Isminu Nabilah Iwadah Muhammad beriman dengan hari pembalasan. Orang yang beriman dengan hari pembalasan sudah pasti setiap perbuatan dia akan dipilih. Apa yang sudah lakukan dengan Allah sebagai orang hamba kepada Allah Subhanahu.
Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dan hendaklah kamu berjihad di jalan Allah Taala bi amwalikum wa anfusikum. Nampak di sini. Jihad dengan harta benda kita. Selepas harta kita dah berjihad, sampai satu peringkat perlukan pengorbanan jiwa kita. Bila keadaan negara berproses, keadaan di Syria, maka kita berkorban untuk mempertahankan. Ini tawaran perniagaan yang tidak akan berugi buat selama-lamanya. Kalau Allah Taala tawarkan kepada baik. Jadi qanaah ini adanya sifat qanaah, maka dia akan datang yang bersyukur. Dia akan sentiasa merasa bersyukur. Apa yang nikmat Allah punya kepada dia, dia tidak pernah merasa ini tak cukup. Orang yang ada sifat qanaah, poket ada duit ke, tak ada duit ke, hati dia tak lupa. Tapi kebanyakan kita poket ada duit, kita happy. Bila kita poket kosong, unhappy. Ya, feel sad, bad mood. Apa semua buat tak jadi. Bodoh ada sebab qanaah. Dan dia tidak yakin kepada rezeki Allah yang benar. Dia masih tidak merasa mencukupi apa yang Allah kurniakan kepada dia. Baik. Sebab itu di sini kata sifat qanaah itu dapat wujud dengan berhenti mencari-cari sesuatu yang tidak dimiliki dan merasa cukup dengan apa yang dimiliki. Rasulullah SAW bersabda, jadilah orang yang wara, maka kamu akan menjadi orang yang paling taat beribadah. Sebab itu, apa maksud itu? Jadikan orang yang luhur. Nah, warak itu maknanya warak dia tidak ada keinginan kepada dunia. Dan Rasulullah SAW bersabda, jadilah orang yang warak, maka kamu akan menjadi orang yang paling taat. Sebab itu Rasulullah ajak kita meninggalkan kita untuk terhadap dunia. Nescaya Allah akan cintai kita. Dan hendaklah kamu luput daripada apa yang ada di tangan manusia. Nescaya manusia akan kasih kita. Kata Rasulullah SAW, hendaklah kamu luput terhadap dunia. Nescaya Allah akan mencintai kamu. Dan hendaklah kamu luput terhadap apa yang ada di tangan manusia, nescaya manusia akan kasih. Dunia memang kan? Dunia ada nilai untuk Allah Taala. Tetapi inilah yang dikerjakan oleh manusia. Wa ma hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Tidak dalam apa dunia ni tidak lain dan tidak bukan hanya la'ibun wa lahu. Ini satu permainan saja. Umpama kita tidur, mimpi masalah dari masuk istana dan sebagainya, terjaga pada mimpi, rupanya nak mimpi. Jadi manusia ni dia aku bila dia masuk dalam kubur, lalu dia sedar. Rupanya dunia ni lalu dia sedar. Segala perkara yang dimiliki bukan hak milik dia. Ini kisah Nabi, ini kisah Ibrahim alaihi. Bila ada satu ketika seorang mendapat kebenaran, dia datang tanya kepada Ibrahim adalah dia tanya masa itu Ibrahim ada pakai pakaian rakyat, dia tidak pakai pakaian rakyat.
pelakor awal tua kita ini. Di mana tempat rumah tempatnya? Kalau kita tidak mungkin ada di Ibrahim ada jawab sini. Ini rumah tempat. Jadi awal tua mana tempat pukul pada sampai berdarah. Tapi dia tak mahu. Ibrahim ada tahu, walaupun masih itu di tepi itu di orang aja masih orang terlibat. Dia tidak mahu. Dan diketahui oleh orang kanan dia, orang keliling dia, dan dicari orang tua sampai lagi. Kalau orang tua itu sampai lagi. Jadi panggil itu, mereka Ibrahim dan orang bagi tahu kamu pukul ini dengan orang biasa. Dia itu adalah aja. Nah, yang dipukul dari kalian kelas, ambil dulu untuk depan dia di kedua itu ya. Nah, kita mengharapkan apa yang ada yang lebih jadi dia pun tanya kepada Ibrahim, kenapa engkau tidak dalam doa? Engkau adalah dia. Dia kata saya berterima kasih. Disebabkan kamu pukul saya lah. Ketika kamu pukul saya doa untuk masuk surga. Sebab pukulanmu inilah mengajar aku dari Allah ya. Benar begini. Dan lepas itu rupanya tumpangan ini dia pun tanya, tidak tanya tumpangan ini, dia tanya kepada Ibrahim, rumah ini dari kata ini terjadi jadi baik ada kamu itu rumah rumah ini kita ada tadi pada ya jadi apa dari ada di sana bukan rumah tumpangan. Awal kalau bertanya, sebelum engkau memiliki sana ini milik siapa? Almarhum ayah. Sebelum ayah engkau almarhum ayah engkau memiliki siapa yang memiliki? Ayah kepada ayah. Bermakna ni tuan-tuan dan puan-puan semua. Dunia ni ngomong makin terbesar. Ada bilik sampai 20 bilik, ada 10 bilik. Itu bukan milik kita. Hanya menumpang sementara. Bila kita mati, kalau kena bini muda, boleh laki untuk laki lain, jadi untuk laki lain. Bukan milik kita lagi. Ya, kalau bini kita meninggal, kita cari orang muda. Mana bukan lagi rumah, walaupun beli akan rumah bini. Kenapa? Ini merupakan ini dari dunia yang benar itu merupakan karena itu permainan dan tidak dosa. Baik. Sebab itu Rasulullah SAW menyatakan di sini, bila kita ada sifat qanaah, maka kita akan timbul sifat syukur. Kalau kita tidak bersyukur, maka tidak akan ada sifat qanaah. Sebab itu kita dalam bersedia berdoa, ya Allah, turunkanlah sifat apa? Turunkanlah sifat yang redha atas segala pemberian. Turunkanlah kepada aku sifat redha atas segala pemberian. Ya Allah, ya Allah, jadikan aku orang yang sabar dalam segala cobaan ini, ya Allah. Sabar dalam menghadapi segala ujian ini, ya Allah. Dan jadikan aku seorang yang bersyukur dengan kita selalu ada sifatnya, sifat redha, ada sifat apa? Sifat sabar terhadap ujian Allah. Anak kita dulu doa aja tahu. Logis di rumah mesti berdiri. Mau betul. Mereka tadi urutan.
Didik dengan penuh kasih sayang. Mereka dulu zaman kita muda dulu. Soal ini gitu. Dan ini alhamdulillah dari tak kubur dari tahun malam mesti tiba-tiba gitu ini anak anak gitu. Tanpa dengan ada penuh kasih sayang. Jadi benar itu mereka hari ini. Beda dengan bagaimana kalau punya sekiranya orang Islam selagi tak memenuhi masjid surah-surah setiap 5 waktu, selagi itulah orang kafir ini tidak takut akan masuk. Dan bagi tahu adalah akibat Allah yang meninggalkan sholat dalam mana. Jika dia naik kubur, jika dia di padang mahsyar, benar itu. Nah, jangan kalau dia akan menonton drama. Ini saya dapat apa dari wider dengan game series dan apa namanya itu semua. Sebenarnya nak kubur kan tak amal. Kalau mana. Daripada hari itu gitu. Tuan anak-anak kita orang yang berlibat dengan game series dan sebagainya. Kerana itu semua menjerumus kepada melalaikan generasi muda kita dengan game-game sehingga dia tidak ada masa baca Quran, tidak ada masa bersalawat pada Nabi, tidak ada masa orang masjid. Ini tanggungjawab siapa? Ini bidang kuasa kita. Bidang kuasa mak bapak. Kena pastikan anak kita ni jangan pula balik rumah lepas ni, lepas pada subuh balik rumah ni. Buat handphone lagi, tengok. Oh, baik. Ada tak CEO jalan tu? Buang, jadi abang nak tengok. Jadi kayak gitu. Main abang itu ada game. Tak main game. Oh, itu apa? Ada program ni. Kunci pun menjadi askar. Seorang musuh itu. Oh. Tapi tahu tak anak dia ni ciptaan satu. Kena pergi pemahaman. Jangan larang sesuatu perkara ini atas paksaan tanpa ada ilmu. Tanpa dia mengetahui kenapa kita larang. Jangan sama sekali. Jadi kemajuan mau'izatul hasanah. Dakwah bil hikmah dan contoh yang baik. Baik. Cintailah sesama kamu sebagaimana kamu mencintai dirimu sendiri. Maka kamu akan menjadi mukmin sejati. Berbuat baiklah kepada jiran tetanggamu, maka kamu akan menjadi seorang muslim. Ahli jiran tetanggamu benar-benar benar-benar mudah. Jiran tetanggamu. Jangan kamu tadi benar menuliskan perasaan hati. Kalau kita berniatan ada bautan yang padanya itu, maka kita punya ada lagi dua masalah lagi. Umpamanya jiran kita ni, dia nak mohon sikit laluan untuk masuk ke rumah. Makan tanah sikit. Oh, tak boleh. Dua tanah ni, yang lebih laluan ni, dia ni boleh bawa dalam kubur. Tidak sepatutnya berlaku. Kita boleh tidak. Dan kita mengaji kuasa ini dunia dengan jalan waktu lain waktu. Dunia ini pemana dan digunakan pada. Orang yang nak guna tanah kita lalu-lalang duit dah. Boleh pahala. Kita boleh jalan lalu Allah. Orang yang nak mesti kita nak mana. Kita boleh pahala. Ini je. Ini benar. Dan begitu juga dah. Kita kena ambil tahu. Anak-anak jiran kita mana. Keadaan mereka untuk makan. Jadi kerana kita ini benar panggil orang jauh, orang dekat. Jiran ni panggil. Kalau ikutkan nak jaga jiran ni berapa? 40 ke kanan, 40 bawah rumah ke kanan, 40 bawah rumah ke kiri. Itu jiran yang jaga. Baik. Kurangkanlah ketawa, kerana banyak ketawa boleh menjadikan terus ada tengok hal dari awal. Bola. Buku dah panggil dekat. Terus ada tengok benda-benda. Buanglah benda. Itu zaman jadi kita alhamdulillah Allah beri hidayah kepada kita tak mati. Beri kita kekuatan menjadi ilmu. Beri kita suka main mesti berjemaah. Maka mulut meninggalkan perkara-perkara yang syubhat dan lalu.
Kerana belum berlaku. Tapi itu memang tak kena pada semua perkara baik. Sebab lagi maghrib dan subuh untuk imam baca panjang sikit pun dah ada orang tidur dalam solat maghrib. Terutama kita tahiyat ahli. Mana ada baca tahiyat tiba-tiba tersandar itu. Makin sengit. Maju terjaga. Sebab apa? Kita solat tidak dulu jiwa tidak hadir. Jiwa kita tidak hadir. Kita semayang hanya untuk sahaja. Tidak ada mandi kita secara berkata dengan Allah. Mengadu dengan Allah. Kita tidak adalah dalam hadis lain dinyatakan dalam dalam hadis lain dinyatakan hati itu diciptakan untuk mencintai orang yang berbaik padanya dan cenderung membenci orang yang berbuat jahat kapur-kapur manusia. Bila orang buat baik kita bersyukur, bila orang buat jahat bersyukur. Tetapi kadang-kadang kita buat jahat orang. Ada kita baca oleh syukur. Telah dijelaskan. Cukup lagi. Telah dijelaskan bahawa dalam kebaikan terdapat keredaan manusia dan dalam ketakwaan terdapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang berjaya melakukan keduanya bermakna telah sempurna kebahagiaan dan nikmat yang diperoleh. Jadi dalam kita melakukan kebaikan kita pasti manusia keredaan. Dia tidak benci kita. Dia suka akan kita. Kalau kita ada mati atau kita sakit pun mati dalam makna dia sudah suka kita. Ini kalau kita sakit sampai 5 hari permain mesti jarak pun kita ada apa-apa juga makna dia suka. Jadi kalau boleh kita ni melakukan wa ahsin kama ahsana Allah kata Allah. Kamu nak cari wabtaghi fima hadza al-qawla al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-din wa ahsin kama ahsana Allah wa la tabghi fasada fil ardh innahu la yuhibbul mufsidin. Kata Allah, carilah keuntungan akhirat wa la tansa jangan kamu lupa akhirat. Tetapi hawa dunia ini bukan untuk kita yang bermaksiat kepada Allah. Hawa dunia ini untuk kita melakukan ketaatan sebagaimana Abdurrahman bin Auf, sebagaimana Siddiq bin Ubay dan sebagainya dalam membantu perkembangan Islam. Jadi hari ini serangan terhadap Islam tidak hebat teman-teman. Ya, mula kita kawat yang meminta ilmu kuliah untuk sekolah mak tapi dia tak apa. Mari kita tengok mesej second kita tahu itu ada bukti. Bahaya sesuatu perkara yang kita tidak pasti kita sebarkan, akhirnya terbukti kebenaran mahat itu tidak begitu. Memang soal itu dan berbagai serangan terhadap pokok liberal Islam, serangan terhadap Islam depan, belakang, kanan, kiri. Ini sebagaimana dijanjikan oleh Syekh. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Dan hendaklah kamu berbuat baik kepada manusia sebagaimana Allah berbuat baik kepada kita. Allah berbuat baik. Dan jangan kamu membuat kerosakan di atas muka bumi kerana sesungguhnya Allah tidak suka orang yang melakukan kerosakan di atas bumi. Maka barang siapa yang dapat melakukan kebaikan sesama manusia dan melakukan ketakwaan untuk mencapai keridhaan Allah, maka dia adalah manusia yang baik. Qala musannif rahimahullah, kebaikan ma'ruf itu ada dua jenis, yaitu kebaikan kata-kata dan kebaikan amal perbuatan. Adapun kebaikan kata-kata adalah perkataan yang baik, santun, lembut dan penuh kasih sayang. Adapun kebaikan amal perbuatan adalah memberi bantuan kepada sesiapa pun yang sedang
apa muslim. Jadi ma'ruf ini ada sama ada melalui kata-kata atau kebaikan amal perbuatan. Jangan pula lelaki dan perempuan yang bukan mahram disebabkan dari sini cakap dengan perkataan yang baik, santun, lembut, yang penuh kasih sayang. Jadi bino dia, kita kekeknya. Makan ke, busy ke, boleh cakap saja. Awal lelaki kalau kekek itu juga, awal tinu atau ayunya dah tidak gitu. Nah, kena pula memang dia ada hati kat lelaki tu. Oh jadi jadi. Jangan. Maknanya di sini cakap dengan baik. Tetapi sesama orang Islami dia benar-benar langsung baik, lemah lembut, penuh kasih sayang. Nak umpamanya tadi, nak kedua anak kita pun tegur dengan penuh. Jangan sama sekali kita ni haram, tak boleh buat. Jangan. Pada kata pun aku. Nabi datang pun berguna sekali. Awal nak berzina, Nabi tanya, di mana pun Nabi, aku tak ada niat berbuat berzina. Apa Nabi jawab? Musuh kau, ibumu berzina dengan lelaki. Katamu dari Rasulullah berkata dari mohon supaya Allah beritahu bila itu bila upaya orang yang begitu. Aku nama manusia ya Rasulullah, tapi aku tak ada tinggal masalah curi. Kata Nabi tak aku menjadi Rasul kali jangan memiliki. Nabi kata jangan memiliki. Tapi kata Nabi janji sekali jaminan memiliki. Oh, dia suka dah. Nabi kata curi boleh, jangan menipu dia. Dia suka. Oh, kalau dia nak beli. Aku curi nanti perkembangan aku ni, aku dah tak boleh itu. Lalu dia tinggalkan itu. Nampak dah kalau Rasulullah menyerahkan Islam dan mengajak kepada ma'ruf mencegah kemungkaran. Baik. Kalau Nabi Allah berhubung dengan kesabaran terhadap dirinya, dia memiliki berhubung, yaitu meninggalkan nafsu agar tidak memiliki kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sabar. Apa itu yang berlaku di atas diri kita itu adalah qada daripada Allah. Satu hari, satu ketika kita dikurniakan jadi pengetahuan, dan satu ketika lepas Allah tarik lagi. Muhasabah diri kita. Kenapa Allah jadi aku jatuh dalam bisnis? Kenapa? Sebab apa? Jangan salahkan Allah. Mesti ada sebab Allah sayang lagi. Nak suruh kita kembali kepada dia. Nak jatuh sakit. Sebab apa sakit itu mana? Oh, sebab aku tak syukur dengan Allah. Terlebih makan gula. Terlebih makan gula. Nyaman Allah bagi. Makan saja. Wala tusrifu, jangan kamu berlebihan. Begitu makan nasi, sama nasi kalau berlebihan dia akan bawa kelemahan juga. Jadi semua dalam keadaannya dia makannya ambil secukupnya. Yang kedua menjaga lisan agar tidak mengucapkan kata-kata buruk. Yang ketiga menjaga anggota badan daripada perbuatan jahat seperti menampar muka, mengoyak nampak badan, menjadi muka atau melumur tubuh dengan diri semasa bertinggal mati. Ini zaman jahiliyah ya Arab. Kalau berlaku kematian memang dia tampar muka. Gitu. Berarti ini lah. Tampar muka yang bertinggal mati. Baju kadang-kadang masih ada lagi budaya Arab. Kalau di yang di timur-timur anak juga ada tapi mana ada budaya. Jadi jangan sama sekali karena kita akan menyusahkan si mayat. Siapa yang mampu melakukan perkara di atas, maka dia akan memperoleh pahala dari masyarakat yang merupakan separuh dari keimanan. Ya, tidak kuat tetapi surga oleh Allah. Jadi mudah-mudahan
eh, dapat kita ringankan, jadi ringankan hati kita dan juga anggota badan kita, mendidik diri kita sentiasa menjaga lisan kita dan sentiasa cukup terhadap dunia, tidak cinta walaupun kita mencari dunia, tetapi hati kita tidak terikat dengan dunia, dan hendaklah kita sentiasa merasa panah cukuplah apa yang Allah berikan. Dan begitu juga hendaklah kita memberi nasihat, jangan kata-kata yang kalau ada kemungkinan itu nasihatnya bukan menyebabkan ke ke kebaikan dan akhir sekali banyak bersalah karena dalam menjaga keselamatan maupun di kita menghindar masyarakat semua berada bersalah tanpa ada kesalahan tak mampu kita nak kerjakan keselamatan dan tidak mampu kita tinggalkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.